Hai guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya Nersa Palestari. Oke guys, video kali ini bukan video my routine days, tapi hari ini Ner nak mukbang. Mukbang Maggie. Nah, Maggie ini Maggie dari Indonesia. Ner beli sebab Ner terpengaruh dengan IG story YouTuber Indonesia nih guys, Ria Ricis. Hari-hari tengok IG story dia, jadi teringin lah anak rasa kan. Nama Maggie ni Lemonilo, tapi kalau di Indonesia tu tak sebut Maggie, sebut Mi, ha, Mi Lemonilo macam tu. Jadi hari tu Neri try cari di Shopee Malaysia guys, ternyata ada banyak jual. Harga dia tu RM1.90 macam tu. Neri beli yang rebus dengan yang goreng. Jadi ni dah excited sangat nak try. Neri nak masak yang goreng hari ni, yang katanya Maggi tu Maggi sehat guys, dengan saripati bayam, dan kalau rebus air dia jernih tak keruh. Jadi sekarang Neri nak buktikan, nak try. Nanti kawan-kawan boleh tengok, mana tahu kawan-kawan nak rasa juga, boleh beli di Shopee. Tapi nanti dulu, Neri dulu try. Okay guys, nah sekarang Neri nak masak. Tak sabar sangat nih. Okay, jom. Okay guys, Neri dah siapkan air untuk rebus. Dah mendidih, nanti baru masukkan Maggi. Guys, Neri lupa nak tunjuk. Nah, ini Lemonilo yang Neri cakap tadi. Excited sangat, dah rebus baru teringat, belum tunjuk dengan kawan-kawan lagi, dengan saripati bayam. Nah, ini Neri lagi rebus dan katanya air dia jernih guys, ternyata betul kan, jernih, nampak tak? Macam tak ada apa-apa pun. Okey lah, sekarang Neri nak tapis, nak buang air, habis tu mukbang. Okey guys, dah siap dah. Nah, ini Neri tak pakai telur, tak pakai udang, tak pakai sayur, tak pakai apa-apa sebab nanti lama sangat. Jadi dah tak sabar dah nak try. Budak yang dekat depan tu dah nangis, dia pun nak. Jadi, ini tadi Neri rebus. Kawan-kawan dah tengok kan, air dia betul-betul jernih guys. Jadi air dia tak ada keruh langsung macam macam Maggi-Maggi biasa tu. Air dia jernih. So, okeylah, terbuktilah kalau air dia tu jernih. Jadi sekarang waktunya Neri try, Neri makan nih. Kawan-kawan nak tak? Nanti Neri try dulu, habis tu kawan-kawan boleh beli di Shopee Malaysia. Okey, sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Okey guys, sabar eh, Neri dulu try. Okay, not bad. Dan rasa dia tu tak, rasa dia macam, rasa dia sama dengan Maggi biasa, tapi dia tak lemak-lemak sangat, biasa aja. Kalau rasa bayam dia, memang ada rasa bayam-bayam gitu sikit guys. Rasa-rasa sayur macam tu lah. Sabar eh. Habis tengok video Neri ni, kawan-kawan boleh beli. Yang Indonesia, kat kedai-kedai Indomaret, mana-mana kan banyak. Tapi kalau yang di Malaysia, boleh beli di Shopee Malaysia. Jadi kawan-kawan yang nak, dah sekarang dah boleh beli dah. Sekejap guys. Ni kalau letak telur atau telur udang, sayur lagi sedap kan. Tapi saya pemalas sikit. Udang pun tak betul. Sama. Okay guys, ini dah nak habis. Neri rasa cukup sampai di sini dulu video Neri. Minta maaf lah kalau ada yang teracun juga. Tapi kawan-kawan wajib try beli. Try makan juga. Jangan beli je, makan juga. Okay guys, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih dah nonton video Neri. Dan jangan lupa yang belum subscribe, tekan subscribe dan like sekali. Okay? Bye. Assalamualaikum.